7 suspek termasuk seorang warga Singapura direman selama 7 hari bagi membantu siasatan kes serangan Balai Polis Ulu Tirak. Perintah reman sehingga 24 Mei depan dibenarkan Majistret Mahkamah Majistret Johor Bahru Hidayatul Syuhada Samsudin di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Seri Alam Pasir Gudang. Permohonan reman terhadap semua suspek berusia 19 hingga 62 tahun bagi membolehkan polis menjalankan siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Semalam, polis menahan 5 ahli keluarga suspek dan 2 pelajar Institut Pengajian Tinggi IPT yang hadir di Balai Polis sebelum kejadian.